Satu ulama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ialah Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Sayyid Alwi Al-Maliki, salli ala Sayyidina Muhammad, ayah kepada Sayyid Muhammad, salli ala Sayyidina Muhammad. Kata telah saya dengar diceritakan, salli ala Sayyidina Muhammad, hari dia nak mati, nak mati, orang ziarah, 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 ziarah. Ada seorang hamba Allah Subhanahu wa ta'ala Muhammad datang berziarah Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Ulama-ulama ni ghalibnya Tuhan buat sebelum mereka mati mereka sakit. Sakit ni apa tujuan? Untuk orang berziarah. Apa hikmah berziarah? Sebagai tanda penghormatan terakhir sebelum mereka berangkat. Ghalibnya macam tu. Saya tengok macam Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pada hari nak mati sakit dulu. Bila orang ziarah, orang ziarah mereka bukan ziarah ketika mereka dah mati. Orang ziarah mereka sebelum mereka mati, pra mati. Kadang-kadang sebulan nak mati, lagi sebulan nak mati, kadang-kadang dua bulan nak mati, orang ziarah tak henti-henti. Allahumma salli ala sayyidina, macam tak boleh saleh baru ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Imam Syafi'i pada saat nak habis umur dah, mailah anak muridnya Muhammad bin Hasan. Kata pada dia, Maulana Syekh, jangan lupa kami pada hari kebangkitan nanti. Pada hari mahsyar jangan lupa kat kami. Apa kata Imam Syafi'i? Kata Imam Syafi'i, musalla sayyidina Muhammad, insya-Allah kalau aku ada kedudukan pada sisi Allah, aku tak lupa pada kamu. Macam tu. Jadi subhanallah, musalla sayyidina Muhammad, orang duk ziarah-ziarah, ada satu orang hamba Allah pergi ziarah Syekh Alwi Al-Maliki. Sebelum kau tu naik, dia sisih dengan satu orang. Orang tu pergi naik dulu. Lepas tu musalla sayyidina Muhammad, waktu orang tu turun, sisih dengan kawan ni, dekat dengan Tok Guru, dengan Syekh Alwi Al-Maliki. Bila kawan tu duduk dengan Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki, dengan Syekh Alwi Al-Maliki, musalla sayyidina Muhammad, kata Syekh Alwi, han tadi han sisih tak dengan orang sekian-sekian? Nampak orang sekian-sekian? Sisih tak? Kawan tu, selisih mana Syekh? Tu Jibril. Tu Jibril. Tu dia panggil maqam. Bila maqam, musalla sayyidina Muhammad. Okey. Ada satu orang sahabat, saya pun tak ingat nama, Kuk Ustaz Mujahid ingat. Dia ni tu uji dengan penyakit buasir. Jadi bila kena penyakit buasir ni, musalla sayyidina Muhammad, dia tak berubat, dia sabar. Taib. Tak berubat, sabar dengan penyakit. Sebab sakit ni Allah bagi, Allah juga bagi lega. Bukan ubat tu yang menyembuh penyakit. Allah yang bagi sembuh penyakit. Dia tak berubat. Sebab tu di antara 70 ribu orang yang masuk syurga tanpa hisab, ialah orang yang kalau sakit tak berubat. Boleh buat tengah tu? Ha, jangan buatlah, bukan makam kita. Kalau sakit pergi berubat ada pahala. Buat keluar duit RM10, RM20, RM70, RM1, ada pahala balik. Tuan-tuan, musalla sayyidina Muhammad, akhirnya subhanallah, hamba Allah ni, sahabat ni, musalla sayyidina Muhammad, dia tak semena-mena, kalau dia berjalan-jalan dia dengar assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Suara ya, orang tak ada. Allahumma salla. Tu jadi perangai dia. Jalan selalu bagi salam, bukan di telinga jelas assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang tak ada. Dia pun mengadu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, saya selalu dengar orang bagi salam, tapi saya tak pernah tengok orang bagi salam tu. Siapa Rasulullah? Nabi tak jawab. Akhirnya tuan-tuan musalla sayyidina Muhammad, akhirnya Allah musalla sayyidina Muhammad, dia pergi berubat penyakit buasir tu. Bila berubat-berubat, lega, sembuh penyakit dia. Lepas-lepas tu tak ada salam lah, tak dengar orang bagi salam lah. Mengadu pula Rasulullah. Ya Rasulullah, tak ada dah salam Rasulullah. Nabi kata, hang berubat ke? Berubat Rasulullah. Ih, kalau hang tak berubat,
la safahatkal malaikah. Hak akan salam dengan malaikat. Faham tak? Kalau hang tak berubat, hak akan salam dengan bekas sakat hang dengar salam, hak akan menyalami malaikat. Ha, tu dia panggil ibadat. Ada seorang sahabat Nabi nama Ibnu Abbas. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma musalli sayyidina Muhammad. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu hari dia kata Rasulullah, saya tengok Jibril. Jibril datang menyampaikan wahyu. Mana ada orang tengok? Tapi kata Ibnu Abbas, saya tengok Jibril alaihi salam. Sekali. Lama pula dia kata pula Rasulullah, saya tengok Jibril. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi Nabi kata kalau semua hang tengok Jibril, di akhir hayat hang buta, kata Rasulullah. Dia duduk pegang. Tapi tak confirm Jibril ke? Macam Nabi kata kalau sungguh hang tengok tu Jibril, akhir hayat hang akan buta. Ibnu Abbas pindah ke Taif. Pindah ke Taif pasal Sayyidina Muhammad, tak lama di Taif buta. Lepas tu wafat. Betul yang dia tengok selama ni ialah Jibril alaihissalam.